mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam Melaka Melayu, negeri kusayang, negeri bandar, teknologi hijau, dan Melaka 750 tahun. Dari kursi majlis, bahagia Tuan Haji Hasim Muhammad, barang pelajaran negeri Melaka, Angsun, pengusi lembaga pengurus sekolah, Mr. Ronald Gan, yang dipertua PIBG sekolah ini, Encik Jumat Malani, Donong PPD, Encik Jin Konsan, guru besar sekolah Dinas Kebangsaan Cina Negeri Peruang, Alan Tan, CEO Multi Bytes, para yang